Ada kata tempat kita mazhab Syafi'i kena ikut mazhab Syafi'i. Tapi kadang-kadang ada juga ustaz bui hukum ikut mazhab lain juga. Lagu mana sebenarnya kaedah menentukan mazhab, mohon penjelasan. Kawasan Syafi'i kena berfatwa mengajar cara Syafi'i. Kalau selain daripada mazhab Syafi'i kena royak ni bukan mazhab Syafi'i supaya tidak terkeliru. Gitu saja. Nah, boleh bui pendapat selain mazhab Syafi'i boleh, tapi kena beritahu supaya takut orang suka ni mazhab Syafi'i juga. Nah. Supo mazhab Wahabi kena royak kata, ni mazhab Wahabi supaya orang tak suka ni mazhab Nabi. Nah. Mazhab Wahabi dengan mazhab Nabi lain.